outside, outside it's cold. That wild wind, oh man, winter's on a roll. But if you could come a little closer, you could keep me warm. And we could leave our mittens in the drawers. It's a beautiful day to be with you. It's a beautiful day to be with you. Oh, when I see your face, it's true. The skies are brighter blue. It's a beautiful day to be with you. Sampai 3.10 masuk. Mak-mak yang lapar dah ni. Till those skies are clear, and we can watch our troubles disappear. It's a beautiful day. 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 It's a beautiful day to be with you. Untuk makan tu. Sila-sila macam-macam makanan ni. Sebulannya masuk UIA. Kita tinggal lagi 3 paper je lagi. Kita jagalah sama-sama kita. Jagalah.
Marilah masuk. Buat benda-benda yang tak elok. Contoh ha, bila kita nampak lah member-member kat bilik tu, kita tegur-tegur lah. Mana-mana tu, marih tu kan. Ada barang. Lambat-lambat tu kan. Kata-kata. Itu yang top right comel tu. Kita tengok siapa yang kan lah. Jangan masuk UPNM. Oi. Asal UIA. Macam mana? UPNM. UIA. Boleh. Tak kena betul. Boleh buat ringin dengan UIA. UIA kan? Dah aku dah cadang nak buat satu bilik ni. Bilik dengan Jawi. Yang mana yang kau cakap? Anak. Wish. Hello, Ya. Sama. Itulah bab kata mangga. Ya eh. Ya eh. Habis. Ya eh. Sekarang aku. Aku doa tengkai masuk dia tu. Masuklah Dennis. Masuk. Mana lagi? Masuk. Nanti pasti kau mengerti setelah saya hilang dan saya jauh untuk pergi, kau akan tahu bagaimana saat sayangku tapi saya rasa percuma kau terus ungkit ungkit luka lama. Mungkin bisa pergi, kau akan mengerti. Percuma saya stay, tapi kau terhargai. Menyesal kenal kau wanita terpunya hati. I'm try, tapi saya su terluka. Sudah saya tanam hati, tapi terhasil. Cobalah dewasa, kau su bukan anak kecil. Saya coba imbangi, namun hati terkuat. Tersiksa makan hati dan nanti pasti kau mengerti setelah saya hilang dan saya jauh untuk pergi, kau akan tahu bagaimana saat sayangku tapi saya rasa percuma
kau terus ungkit, ungkit luka lama yang buat trauma. Menangis di sana kau ada tertawa, cerita traromantis seperti Adam dan Hawa. Saling baku sayang hargai setiap insan. Setiap sa buka kau HP macam sa rasa pingsan. Mungkin jika sa pergi kau ia akan rasakan. Kau tak tahu jadi siapa yang sa su rasakan. Tradah.